Okey, cik. Yang ni yang buka hari ni. Tu je buah balance. Okey. Daripada 3 bakul yang balance petang semalam, tu ada sikit. Sebakul lah kot. Yang lain semua tak boleh jual. Semua dah buka. Semua tak boleh jual. Dia ada sangkut 2 ulas, 3 ulas. Ni. Satu. Ah ni, ni pun tak boleh jual. Dia mangkok. Mangkok juga. Okey. Dia jadi keras. Dia keras. Dia keras. Kebanyakan semua buah besar. Boleh kata semua buah besar. Ini semua buah besar. Keras. Okey, hari ini ini sebakul. Ini ada sikit. Pun sama, keras. Okey. Ini sebakul. Ni ya tinggal lagi. Itu pun belum buka.